Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudaraku yang mulia, pelayar Facebook dan IG Khalifah Bangkit, kita digempar dengan satu berita kemalangan salah seorang pelajar tingkatan 5 Sekolah Menengah Puncak Alam 1. Jadi beliau telah pun meninggal dunia. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dan semoga kita harapkan pemergian beliau menjadi tarbiyah untuk setiap pelajar-pelajar di Puncak Alam bahawa kematian dan sakaratul maut tidak mengenal usia. Jadi kita nak interview lah kawan-kawan ni, siapa yang sempat kita interview, apa kesan impact pada diri mereka bila mendengar berita kawan dia meninggal seketika di IG Khalifah. Arwah dulu baik, apakah daya, ajal ketentuan Allah. Jangan lupa solat, janganlah berlumba,